Semua pihak harus merencana pelan jangka panjang bentuk Malaysia gemilang. Selamat malam dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya Mohan Cinasami, Berita Tengah Malam. Kerajaan dan semua pihak tanpa mengira fahaman politik perlu berusaha merencana pelan jangka panjang bagi membawa negara kembali ke pesada kejayaan dalam era pasca pandemik yang dipertuan agung Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Musafah Bilashah bertitah pengurusan negara memerlukan suatu rencana yang bitara mencakupi pelbagai sektor dan aspek kehidupan. Pada masa sama, rakyat berperanan mendukung usaha murni kerajaan di samping terus berusaha untuk mendepani sebarang cabaran. Natijahnya, pemulihan negara memerlukan simbiosis yang erat antara kerajaan dengan rakyat. Perpaduan dan kebersamaan dalam sebuah masyarakat yang mempunyai pelbagai latar belakang adalah sebenarnya merupakan resipi dan kekuatan dalam membentuk aspirasi nasional. Ianya adalah merupakan tiang kemakmuran negara dan menyumbang kepada keamanan dan kestabilan. Pemulihan dan kebangkitan negara yang diimpikan tidak mungkin akan menjadi realiti jika kita semua berpecah belah dan gagal untuk mewujudkan lanskap kehidupan yang stabil. Justru bersempena dengan sambutan rasmi ulang tahun keputeraan beta pada tahun ini, marilah kita bersama-sama berganding bau dalam sebuah kesepaduan yang erat ke arah membentuk Malaysia yang gemilang. Al Sultan Abdullah bertitah demikian sempena sambutan ulang tahun hari keputeraan rasmi Sri Paduka Baginda esok. Yang di-Pertuan Agong juga bersyukur kerana pandemik COVID-19 kian pulih. Sektor ekonomi dan kehidupan sehari rakyat telah menampakkan pemulihan bermula dari pembukaan semula sempadan negara pada 1 April lepas. Al Sultan Abdullah mengakui bukan mudah untuk mengemudi negara keluar dari kesan pandemik COVID-19. Mengakhiri titahnya, Sri Paduka Baginda turut merakamkan penghargaan kepada kerajaan, anggota pentadbiran, penjawat awam dan anggota pasukan keselamatan yang menyumbang kepada kesejahteraan negara. Al Sultan Abdullah juga mengajak pemimpin negara dan anggota perkhidmatan awam untuk terus berkhidmat setulus hati dalam menentukan sosioekonomi ekonomi rakyat terus dilindungi dan dibantu demi kelangsungan hidup mereka. Beta turut ingin berpesan kepada rakyat yang beta kasih untuk berterusan menyokong usaha-usaha dan dasar kerajaan agar program yang digubal dapat dinikmati oleh semua. Sebagai rakyat Malaysia, kita semua perlu berganding bahu dan menggalas tanggungjawab masing-masing. Ibarat kata pepatah, ke bukit sama didaki, ke lurah sama dituruni. Beta dan Raja Pemaisuri Agong akan terus mendoakan agar semua usaha-usaha ini diberi keberkatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dipermudahkan dalam mencapai hasrat yang diidam-idamkan. Selain itu, Al Sultan Abdullah dan Raja Permaisuri Agung Tunku Hajah Azizah Aminah Maimuna Iskandaria turut menzahirkan penghargaan baginda berdua atas ucapan tanya, ingatan dan doa yang telah disembahkan yang menjadi kekuatan baginda terus memayungi negara dengan adil dan saksama. Sri Paduka berdua turut menzahirkan ucapan tanya di atas pencapaian etik negara dalam sukan Sukansi ke-31 di Hanoi, Vietnam baru-baru ini. Istiadat mengarah panji-panji Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung pada Jumaat ini di Dataran Pahlawan Negara Putrajaya akan memperagakan semangat dan kesetiaan Angkatan Tentera Malaysia ATM dalam mempertahankan kedaulatan negara. Panglima Angkatan Tentera General Tan Sri Afendi Buang berkata dalam acara berkenaan kira-kira 900 anggota dan pegawai akan berarak membawa panji-panji daripada gabungan ketiga-tiga cabang ATM. Antaranya Regimen Askar Melayu Diraja, Rejim Ranger, diraja, Tentera Laut Diraja Malaysia dan Tentera Udara Diraja Malaysia. Perarakan panji-panji yang di Pertunagung adalah satu adat tradisi yang diberi kepada yang di Pertunagung. Ia dilakukan sebanyak tiga kali dalam tempoh lima tahun, mengikut tradisi pada tahun pertama, ketiga dan kelima. Kali terakhir ia dilakukan adalah pada 2019. Bila uh, kemerakatan uh, tiba uh, kebahadulian mahamulia uh, yang dipertuan agung uh, pertama kali adalah uh, pengambilan hormat diraja di mana uh, tuanku akan uh, mengambil penghormatan tersebut uh, dan juga uh, ada terbang lintas daripada pesawat-pesawat uh, kita uh, sebanyak uh, lima buah uh, helikopter yang akan membawa bendera Malaysia, bendera Angkatan Tentera dan juga bendera daripada ketiga-tiga perkhidmatan. Pembalasan ini sepatutnya dibuat pada tahun lepas namun ditangguhkan kerana COVID-19. Kuasa penetapan tarikh pilihan raya umum ke-15 terletak pada ketentuan yang di-Pertuan Agong. Meskipun keputusan menasihati yang di-Pertuan Agong untuk membubarkan parlimen adalah atas budi bicara Perdana Menteri, namun kata putus terakhir masih terletak di tangan baginda. Dan kuasa terakhir dari segi penentuannya adalah yang Pertan Agong. Yan Pertan Agong yang boleh menentukan kerana di dalam perlembagaan yang Pertan Agong boleh menolak ataupun bersetuju. Dan dia boleh, yang Pertan Agong boleh menolak kalau tidak bersetuju. Jadi saya tak boleh katakan exit date sebab itu telah pun saya mengambil alih kuasa Yan Pertan Agong. Itu salah. Salah dari segi perlembagaan kalau saya tetapkan tarikh dia. Sebab kuasa penentu adalah yang Pertan Agong dalam perlembagaan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan majlis sambutan Hari Alam Sekitar Sedunia 2022 di ibu negara. Sementara itu Perdana Menteri mahu pelanggaran kes alam sekitar ditangani menerusi undang-undang yang lebih tegas. Untuk itu undang-undang berkaitan alam sekitar perlu disegerakan dalam usaha memastikan tiada pelanggaran kes yang boleh mendorong kepada kemusnahan alam sekitar. Hari Rabu kabinet nanti saya akan tekankan bahawa undang-undang alam sekitar ini perlu disegerakan eh? sebab kita tahu banyak pencerobohan dan sebagainya berlaku macam di sini dulu dipahamkan adalah tempat pembuangan sampah haram ya? di sini yang sepatutnya kawasan hutan hujan ini dijaga dengan baik tetapi dijadikan tempat pembuangan sampah jadi perkara seperti inilah yang memerlukan undang-undang yang tegas ...supaya tidak ada pelanggaran kes-kes yang berkaitan dengan alam sekitar. Baik, mengenai cukai barang dan perkhidmatan GST... ...Perdana Menteri berkata cadangan untuk melaksana semula sistem tersebut... ...masih dikaji. Penelitian menyeluruh perlu dilakukan sebelum keputusan... ...mengenai pelaksananya dimuktamad. Pertimbangan antara lain mengambil kira kemampuan dan penerimaan rakyat... ...selain kesannya kepada harga barang. Ramai orang terus melompat bila saya kata tidak menolak kemungkinan. Tetapi saya kata perlu dikaji. Kita perlu kaji buruk dan baik. Bukan kita saya umumkan akan melaksanakan GST. Rakyat perlu dipahamkan. Kalau kita nak buat apa-apa, kalau kita nak memperkenalkan sistem percepayaan yang baru sebagai contoh. Kalau kita rasa SST dah tak sesuai, apa yang kita nak gantikan? Dan rakyat perlu dipahamkan dulu kita nak supaya apa yang kita umumkan diterima rakyat bukan ditolak rakyat. Sebelum ini Perdana Menteri berkata beliau tidak menolak kemungkinan untuk melaksanakan semula GST sebagai salah satu cara menambah pendapatan negara bagi menangani kenaikan inflasi dan kos sara hidup rakyat. Peralihan GST kepada SST menyebabkan kerajaan kehilangan pendapatan sebanyak 30 bilion ringgit. Malaysia akan mengetahui pembangunan ujian klinikal mengenal pasti ubat-ubatan sedia ada yang digunakan bagi penyakit lain untuk merawat denggi. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata, kajian bersama badan bukan kerajaan NGO Drugs for Neglected Diseases Initiative DNDI itu turut mendapat kerjasama negara lain termasuk Brazil dan India. So sekarang ini kita dah adakan MOU supaya di bawah CRM ataupun Clinical Research Malaysia kita buat ujian klinikal di Malaysia nanti guna ubat ini untuk melihat keberkesanan ubat ini bagi merawat denggi. Kalau ubat-ubatan ini dapat uh, menunjukkan keberhasilan yang mana ianya selamat dan juga berkesan, maka ini adalah langkah yang sangat-sangat penting untuk kita melawan denggi. Sebab kita akan ada ubat Ujian berkenaan dijangka mengambil masa enam bulan hingga setahun sebelum ubat tersebut didaftarkan sebagai penawar denggi sekiranya berkesan merawat wabak itu. semua individu berisiko mengalami masalah kesihatan mental termasuk kemurungan. Saya, anda, kita tidak terkecuali. Apatah lagi dalam keadaan stres yang melampau dan berjauhan dengan keluarga. Ingat, sekiranya kemurungan ini tidak dirawat dengan baik, ianya boleh mengundang kemudaratan termasuk tingkah laku bunuh diri. Ambil peduli kita mampu mengubahnya bertemu kembali. Sepasang suami isteri ditahan suruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia SPRM kerana dipercayai meminta dan menerima rasuah lebih RM600,000 bagi kerja pelantikan syarikat pengangkutan. Menurut sumber SPRM, suami isteri yang masing-masing berusia 50-an dan 40-an itu ditahan pada kira-kira 7 malam di kediaman mereka di Petaling Jaya, Selangor semalam. lelaki berkenaan disyaki meminta habuan bulanan kira-kira RM20000 -kira sebagai balasan melantik sebuah syarikat pengangkutan bagi penghantaran produk berasaskan minyak ke seluruh negara untuk tempoh antara Julai 2019 hingga April tahun ini isterinya pula dipercayai bersubahat untuk meminta dan menerima bagi pihak suaminya Menurut sumber SPRM itu, isterinya turut dipercayai mempunyai kawalan ke atas kad debit milik syarikat pengangkutan terbabit di mana pemilik syarikat tersebut terlibat dalam urusan rasmi dengan suaminya. Pasangan itu direman enam hari bermula hari ini sehingga 10 Jun selepas perintah reman terhadap mereka dikeluarkan Majistrik Syahwira Wira Abdul Halim selepas mendengar permohonan SPRM di Mahkamah Majistrik Putrajaya hari ini. Seorang lelaki yang juga orang kurang upaya OKU maut dalam kemalangan di kilometer 85.1 Leburaya Utara Selatan kira-kira pukul 11 pagi tadi. Ketua Polis Daerah Kuala Muda, ACP Zaidi Cik Hassan berkata Muhammad Faizul Azhar 23 tahun yang cedera parah di kepala maut di lokasi nahas. Siasatan awal mendapati mangsa sedang bergerak di lorong kecemasan dari arah selatan menghala ke arah utara. Kemelangan dipercayai berlaku apabila motosikal yang ditunggang mangsa tidak sempat mengelak dan terlanggar bahagian belakang kenderaan pelbagai guna MPV yang berhenti di lorong kecemasan. Main mangsa dibawa ke unit forensik hospital Sultan Abdul Halim di Sungai Petani untuk bedah siasat kes disiasat di bawah Seksyen 41 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Di Kelantan, seorang wanita hamil tujuh bulan ditemukan mati dengan kesan tembakan di Kampung Repek, Pasir Mas, petang semalam. Peniaga berusia 26 tahun itu ditemukan di tempat duduk pemandu kereta yang dipakir di tepi jalan kampung tersebut. Pemangku Ketua Polis Kelantan, Dato' Muhammad Zaki Harun berkata, sebiji kelongsong peluru turut ditemukan pada ruang penumpang belakang pemandu. Mayat mangsa dihantar ke Hospital Pasir Mas untuk bedah siasat. Seorang lelaki yang bekerja sebagai buruh berusia 40 tahun ditahan malam tadi untuk membantu siasatan. Sementara itu bapa saudara mangsa Muhammad Nordin C. Sulaiman berkata anak saudaranya itu ada memaklumkan ingin keluar berurut namun mangsa gagal dihubungi selepas itu sehingga mayatnya ditemui oleh orang awam Cuma dia rakyatnya nak pergi nguruk dia kata dia rakyat komik kita lah ha, nak pergi nguruk dia rakyat dalam pukul 8 malas malas ha, jadi kita pun Rasa tak, tak sedap hati bila tak, tak tahu, tahu pagi tadi. Ha, bila mak kita cerita kata uh, suruh wasak dia, dia tak balik kan. Okay? Ha, jadi kita pun wasak dia tak balas. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Bagian siasatan jenayah narkotik ibu pejabat polis daerah Padang Besar menahan tiga suspek dan merampas sejumlah dada dan air ketum pada Jumaat dan awal pagi semalam. Penahanan dan rampasan dibuat dalam dua seribuan berasingan di sekitar Padang Besar dan Beseri. Kenyataan oleh Ketua Polis Daerah Padang Besar, Asisten Komisioner Muhammad Syukri Abdullah menyebut, dalam serbuan pertama, polis merampas 80 bungkusan air ketum bernilai RM400 dan menahan seorang suspek lelaki berusia 31 tahun di Batu 20, Padang Besar. Suspek dipercayai mengedar air ketum kepada penagih air ketum sejak sebulan lalu. Kes disiasat di bawah Seksyen 30-3 Akta Racun 1952. Dalam serbuan kedua, dua suspek lelaki warga tempatan berusia 27 dan 37 tahun ditahan di sebuah rumah di Beseri. Turut dirampas 137.78 gram heroin bernilai RM1,848, ganja seberat 85.90 gram bernilai RM212.50 dan syabu seberat 27 gram bernilai RM972. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dada Berbahaya yang membawa hukuman gantung sampai mati. Baik, penganjuran Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur PBAKL 2022 yang masuk hari ketiga meriah dan kerancar rancak dengan ribuan pengunjung datang silih berganti. Selain menjadi medan untuk memupuk budaya membaca, PBAKL juga memberi pengalaman eksklusif dengan menyajikan variasi genre penulisan kepada pencipta buku tempatan saya nak cari buku uh, untuk study saya lah buku law tapi so far belum jumpa lagi <laughs> so jalan jelah dulu aah uh -huh. daripada Shah Alam. sebab first time datang besar-besar buku besar macam ni cari buku lebih kepada macam pemikiran, ah lah. uh, kegaraman pun ada sikit-sikit lah sini -sikit. saya datang dengan family saya untuk beli novel seram, novel science fiction uh, macam tu lah bagi penulis buku Nurul Syahida Kamarudin, PBAKL memberi peluang untuk bertemu dan berinteraksi secara langsung dengan para pembaca. Uh, memang memang seronok juga lah sebab kita pun memang dah lama dah dua tahun tak dapat jumpa selalunya pesta buku ni lah selalu time penulis jumpa dengan uh, pembaca semua uh, sekarang ni pun macam zaman macam banyak berurus ke TikTok dah, dah ramai yang tak membaca lagi so saya harap bila ada event macam ni, jadi budak-budak pun akan lebih berminat untuk membaca buku. Dengan sasaran 1 juta pengunjung, PBAKL 2022 kali ini turut menampilkan pelbagai kelainan dan pembaharuan bagi menarik lebih ramai penggemar buku. Inilah pesta buku yang uh, ada pelbagai uh, insentif. Pertama kita lihat, pertama sebenarnya habuan kepada Puan Pertama kali kita memberikan sebenarnya harga leluai yang 25% lebih murah daripada yang sebelum ini. RM3,500 saja. Itu yang pertama. Yang kedua ialah ada diskaun-diskaun yang berbaloi yang kita berikan kepada semua pengunjung. Beli buku di sini, insya Allah akan ada diskaun. Itu itu sebenarnya habuan yang paling bagus. Yang ketiga ialah banyak produk-produk baru yang kita ada. Baik, pada masa sama, enam buku baru terbitan Jakim dilancar sempena Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur PBAKL. Sejak tahun 2001, Jakim aktif mempromosi dan mengambil bahagian dalam menyokong penganjuran PBAKL setiap tahun. 150 buku terbitan JAKIM disediakan buat para pengunjung. Antaranya Amalan Pensijilan Halal Malaysia, Pengaruh Kirat Syazah dan Islam Mendepani Cabaran. Matlamat penglibatan JAKIM bersama PBAKL bertujuan memperluas jaringan dan kerjasama dengan pihak berkaitan dalam bidang penerbitan buku di peringkat tempatan dan antarabangsa. Beliau ditemui selepas merasmikan Majlis Rerurai dan pelancaran buku baru terbitan JAKIM di Ibu Negara. Jemaah haji yang bakal berlepas ke Tanah Suci nasihatkan agar sentiasa mengamalkan kawalan kendiri bagi mengelakkan daripada dijangkiti COVID-19. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Halewal Agama, Datuk Idris Ahmad berkata hal ini berikutan terdapat tiga jemaah haji daripada kumpulan pertama disahkan positif COVID-19. sebab tu kita saya mengharapkan supaya jemaah haji ni dimaklumkan kena ni apabila program mereka buat tu untuk bagnu uh, dimaklumkan waktu tu mungkin datang tetamu-tamu yang tak sihat sebagai bawa virus tu menyebabkan apa berlakunya apa wabak tadi. Tak apa ubat kenuri tak apa tapi kalau boleh kena jaga si SOP sebagainya. Terbimbang takut nanti jadilah terjejas untuk pengembangan jadual penerbangan mereka nanti. Bagaimanapun, beliau menjelaskan jemaah haji yang positif COVID-19 masih berpeluang untuk mengerjakan haji musim ini berikutan penerbangan terakhir adalah pada Julai depan. Lembaga Tabung Haji TH merakamkan penghargaan kepada kerajaan Arab Saudi terutama penjaga dua kota suci Raja Salman Abdul Aziz Al Saud dan putera mahkota Muhammad Salman atas keputusan kerajaan Arab Saudi membuka ibadah haji tahun ini kepada jemaah luar. Penghargaan turut diberi kepada semua kementerian dan agensi di Arab Saudi yang sentiasa membantu melancarkan perjalanan jemaah haji Malaysia ke Tanah Suci. Laporan bersama Faisal Jamal. Konsul Haji Malaysia Muhammad Saimi Matsum berkata kerinduan para jemaah terubat selepas dua tahun ibadah itu tertangguh akibat COVID-19. Kami uh, di peringkat operasi haji uh, sentiasa memberi uh, titik berat, uh, sentiasa meneliti setiap proses-proses yang perlu dilakukan dan seterusnya menyediakan apa juga kemudahan dan perkhidmatan bagi memastikan jemaah haji kita sentiasa di dalam tumpuan di dalam mereka mengejar impian mereka iaitu untuk menunaikan haji dan akhirnya mencapai hasrat mereka iaitu haji yang mabrur insya-Allah. Dengan ketibaan tersebut maka operasi haji musim ini bermula. Sementara itu kumpulan pertama yang melibatkan 295 jemaah negara selesai menziarahi Masjid Nabawi dan makam Rasulullah pada sebelah pagi. Mereka kemudiannya dibawa ke perkuburan Baqi', tempat bersemadinya ahli keluarga Baginda serta para sahabat Nabi. Jemaah Haji Malaysia berkesempatan menunaikan solat sunat dan beriktikaf di Masjid Nabawi. Faisal Jamal, Madinah Al-Munawarah. 93 pelajar lepasan sijil pelajaran Malaysia SPM selesai menjalani program Get Ready for University Get Up Anjuran MARA dengan kerjasama Universiti UCSI. Pengarah MARA Negeri Sembilan Zaril Afendi Muhammad berkata program itu melibatkan kerjasama strategik dengan universiti tempatan bagi membekalkan pelajar dengan ilmu persediaan memasuki universiti. Pelajar terlibat akan dilatih untuk menguasai bahasa Inggeris, tip pengucapan, mengasah bakat kepimpinan serta pengenalan asas perubatan. Ke okay, sasaran dia kita nakkan student daripada bidang lah supaya lebih ramai. Sebab kita tahu kalau pada hari ini student ataupun lepasan yang dah belajar tu bidang medical kita sangat-sangat kurang orang. Jadinya kita berharap dengan USSI, kolaborasi bersama USSI ini, kita dapat menarik minat student untuk pergi ke universiti-universiti tempatan yang mana kita tahu universiti tempatan pun mempunyai uh, facility fasiliti dan juga kebolehan untuk train student-student dalam bidang medical. Beliau ditemui pada majlis perutuk program GIRAP di Podixon. Program itu akan diteruskan secara percuma dan terbuka kepada semua pelajar lepasan SPM. kita ke perkembangan sukan. Persekutuan Baseball Malaysia (BFM) terus mengambil perkasa kan, pencarian bakat baru bagi sukan tersebut. Terbaru sesi pemilihan peringkat zon tengah dilaksanakan badan induk tersebut yang melibatkan 60 penyertaan. Daripada jumlah berkenaan, hanya 30 peserta berjaya terpilih dan akan mengikuti saringan kedua yang dijadual berlangsung di Padang Sekolah Antarabangsa Kuala Lumpur, Ampang Hilir pada ahad depan. Bagi peserta, sesi pemilihan tersebut akan menjadi pengalaman berguna kepada mereka. Uh, today try out very well organized. Sangat ba bagus. Uh, that's uh, the main thing. Thank you to the um, Mr. Sazali, the whole um, Baseball Federation. Saya asal main softball. So saya pun belajar main dari Sova lah. InsyaAllah saya buat yang terbaik. Uh, memang saya tak letak harapan tinggi tapi sebab saya pun pernah experience main benda ni. Cuma kalau dapat tu rezeki saya lah. Sesi pemilihan tersebut adalah salah satu persediaan BFM untuk menghadapi kejuanan yang bakal berlangsung pada tahun ini. Menjelang pemilihan kepimpinan baru Kesatuan Olahraga Malaysia KOM pada 12 Jun ini, bekas atlet kebangsaan Orasila Muhammad Khalid meletakkan harapan agar badan induk tersebut terus fokus mengukuhkan hubungan dengan Persatuan Olahraga Negeri dan Majlis Sukan Negeri demi kemajuan sukan olahraga tanah air. Ahli Jawatankuasa yang baru perlu membincang dan menilai, evaluate what happened in the past, the good and the bad, dengan teliti untuk merancang jangka masa panjang dan pendek. We should hold the responsibility. Yeah, bekas asli atau tidak. If you really care about athletic, you do something. Don't expect things will change just by sitting by us sitting and hoping change will happen kita perlu letakkan nama kita untuk membuat perubahan ya kalau kita mahu melihat perubahan kita perlu terlibat dalam perancangan tersebut Penyandang jawatan Presiden KOM ketika ini, Datuk SM Mutu akan berdepan bekas Presiden Datuk Seri Syedang Kasim yang juga Presiden Persatuan Olahraga Perlis pada pemilihan badan Indo itu bagi penggal 2022-2025. Baik berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Saya Mohan Chenasami, salam keluarga Malaysia dan selamat malam.